Bendera dan gegantung di hampir 70% kawasan di bawah pentadbiran Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ sudah dibersihkan. Yang dipertuanya, Datuk Shahdan Uthman berkata langkah tersebut disegerakan walaupun tempoh seminggu diberi. Jelasnya, memandangkan Melaka adalah negeri pelancongan, gegantung dan bendera parti yang tidak diturunkan dikhuatiri mengganggu pemandangan sekitar di negeri itu. Beliau berkata demikian ketika ditemui RTM.